Não entendi. Bem. Bem, nossa. Inilah pengkhianat yang khianat semua. Lebih he? Lebih. Tak kebun bunga siapa lah di tempat. Odong kebi. Odong kebi, buang kebi. Potong mula. Mula. Mula lagi. Okay, mula. Action. Ah, dah mula. Tipu. Kau tipu kau. Tak ada ambil. Masa tak ada rumah. Mana? Mau di. Putih. Di depan dia, kena obat.